Orang mati hari Jumaat dikira mati syahid akhirat. Ya, tak kena seksa kubur. Antara kelebihan mati pada hari Jumaat, seksa kubur tidak akan berlaku pada dia. Ah, suka-suka. Tapi lepas pada bangun pula juga. Akhirat kena melapa, kena nipah juga. Tapi dalam kubur, Nabi Muhammad wayak dah, jahat setara mana mati hari Jumaat, selamat dia. Ada kubur, janji. Janji tu, ada janji, janji tak buat sungguh. Dalam kubur, tak ada kena gapa dia. Akhirat pula lah, kena nipah, kena gapa dia tu, akhirat pula.